Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih channel ini yang pastinya membawakan berita-berita semasa dan sukan di dalam tanah air dan juga luar negara. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Salam sejahtera Malaysia, berita terkini dipetik daripada astroawani.com bertajuk Nazri Aziz akui kumpul SD sokong Hisham hilang kepercayaan terhadap Zahid. Ahli Parlimen Padang Rengas Datuk Seri Muhammad Nazri Aziz mengakui beliau merupakan perancang utama dalam mengumpul akuan bersumpah SD di kalangan ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional BN bagi menyokong Datuk Seri Hishamuddin Hussein. Dalam laporan eksklusif Sinar Harian hari ini, bekas Menteri Pelancongan itu berkata ia bagaimanapun bukan untuk menjadikan Hishamuddin sebagai Perdana Menteri seterusnya. Sebaliknya, tegas Muhammad Nazri, ia adalah bagi memberi mandat kepada Menteri Luar itu untuk menjadi jurucakap kepada kesemua 25 wakil rakyat BN sekiranya dipanggil menghadap Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Katanya, saya boleh sahkan perkara itu kerana saya sendiri yang mengusahakannya sejak 2 minggu lalu. Setelah kita dimaklumkan Yang di-Pertuan Agong akan memanggil ketua-ketua parti sekali lagi ke Istana Negara bermula 9 Jun yang lalu. Yang tanda tangan SD ini melibatkan 25 ahli Parlimen BN daripada keseluruhan 41 orang. Tujuannya, disebabkan kami sudah hilang keyakinan terhadap ketelusan Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi mewakili parti sewaktu dipanggil menghadap Yang di-Pertuan Agong tempoh hari, katanya kepada Sinar Harian pada Selasa. Pada Isnin 21 Jun, media memetik Setiausaha Agung UMNO Datuk Seri Ahmad Maslan berkata ada usaha mengumpulkan SD yang beliau dakwa menjadi cubaan pihak tertentu mengambil alih kerajaan. Bagaimanapun, Ahli Parlimen Pontian itu mendakwa beliau dan rakan-rakan lain tidak didekati atau diminta menandatangani apa-apa perakuan. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, bye-bye.